Hai, Assalamualaikum korang. Hari ni aku nak share resipi sagu gula Melaka. Jom. Okay, first letak satu cawan air, letak daun pandan, kemudian letak satu ketul gula Melaka, 4 sudu gula pasir, gaul-gaul-gaul, tapis dan sejukkan. Aku tak tunjuk cara tu, sorry. Kemudian untuk masak sagu, letak air yang dididih, letak sagu dan gaul-gaul-gaul sampai hilang biji putih macam aku tunjuk ni. Okay, kemudian tapis untuk buang kanji. Lepas tu sejukkan. Kemudian letak 4 sudu gula Melaka ke dalam cawan ni, 3 sudu sagu, dan letak susu cair. Susu cair tak perlu masak ke apa, terus tuang saja. Kemudian siap, sedia untuk dihidang. Jangan lupa cuba tau.